Assalamualaikum dan salam sejahtera semasa tujuh malam antara pengisian jam ini. Pengambilan pekerja asing dari semua negara sumber ditangguhkan sehingga kerajaan berpuas hati terhadap keperluan sebenar tenaga kerja oleh pihak industri. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata penangguhan itu juga bagi membolehkan kerajaan meneliti semula keputusan berkaitan pembayaran levi dua kategori. Kerajaan turut akan memberi tumpuan kepada program pengajian semula di samping meningkatkan penguatkuasaan supaya tidak ada pekerja asing baru dibawa masuk ke dalam negara. One Malaysia Development Berhad 1MDB menyelar dakwaan tidak berasas Wall Street Journal WSJ terhadap syarikat itu. Pihaknya secara konsisten menegaskan bahawa ia tidak pernah memasukkan sebarang dana ke dalam akaun peribadi Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak. Perkara itu telah diulang pelbagai pihak berkuasa yang sah termasuk Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia dan Peguam Negara. ...19,572 kes kemalangan dicatat sepanjang Op Selamat 8 sempena sambutan Tahun Baru Cina yang berakhir Isnin lepas. Timbalan Ketua Polis Negara, Datuk Sri Nor Rashid Ibrahim berkata, walaupun kes kemalangan meningkat 478 kes berbanding tempoh yang sama tahun lepas, kadar kematian menurun sebanyak 28 orang iaitu 279 berbanding 307 mangsa tahun lalu. Namun pengguna jalan raya dikesan masih lagi menggunakan lorong kecemasan, memandu laju dan gagal mengawal kenderaan sehingga terbabas. Kos pembersihan dilakukan Jabatan Bomber dan Penyelamat Pahang di kawasan terjejas pelombongan bauksit ditanggung pihak pelombong. Ketua Pengarah Jabatan Bomber dan Penyelamat, Datuk Muhammad Nor Ibrahim berkata, perkara itu telah dipersetujui pelombong pada mesyuarat bersama-sama agensi-agensi kerajaan yang terlibat dalam operasi berkenaan. Untuk Jabatan Bomber, sebanyak RM63,470 telah diguna bagi kerja-kerja pembersihan sepanjang 84 km yang melibatkan 170 anggota. Kos melibatkan minyak, air, makan minum anggota dan peralatan. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar Macam Maduli memandu sendiri kereta api sewa khas dari stesen KTM Kuala Lumpur ke JB Central melalui Segamat. Kereta api yang dipandu baginda berhenti di 6 stesen. Pemanduan diiringi dua pemandu lokomotif KTM Muhammad Kamal Asmawi dan Supawi Ismail. Ini merupakan kali ke-10 baginda memandu sendiri kereta api. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengenakan hukuman penggantungan perlawanan kepada 3 pemain susulan tindakan liar pada aksi Liga Malaysia 2016. Jawatankuasa Tata Tertib FAM yang bersidang memutuskan untuk mengenakan penggantungan 4 perlawanan. Selain denda RM2,000 kepada pemain pertahanan Pahang FC Muhammad Saiful Nizam Miswan, dia didapati bersalah mengeluarkan kata-kata kesat terhadap pengadil perlawanan semasa aksi Liga Super antara Pahang FC dan Terengganu FC 13 Februari lepas. Pemain Negeri Sembilan Muhammad Hariri Muhammad Safi'i dan pemain Kuantan FA Hazwan Fakrullah Muhammad Zuridi pula didenda sebanyak RM1,000 seorang. Mereka didapati bersalah selepas menyerang antara satu sama lain pada aksi Liga Perdana 12 Februari lepas. Baiklah, dengan itu sekian berita. Assalamualaikum dan salam sejahtera.